tahu Juventus. Strike. Aduh. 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 Nyonya paham. Aduh, nyonya paham, nyonya paham. Sandra pada sakai. Kasih boleh buat gila. Nyonya paham. Ih, kok nyonya paham. Kena dia gagah. Kena balik kampung dulu ya, minimal balik putih. Buh. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Mana nak masih? Mana nak masih? Uno uno. Coba, coba, coba. Badak tu ya. Amu ya. Akan ikut kawan tu. Aduh. Terus.